دكتور دات سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para penya yang dimuliakan sekalian, alhamdulillah syukur pada Allah dapat kita menyambung lagi pembincangan kita dalam surah Rum. Dan kita masih lagi berada pada ayat 26 dan 27 dari surah yang mulia ni, iaitu kalau kita lihat dalam tafsirin Kasir, jilid ke-7 muka surat 230. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walahu mam fis samawati wal ard Kullu lahu qanitun wa huwal ladzi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu 'alayhi walahu al-masabiyal ala bis samawati wal ard wa al azizul hakim. Dan kepunyaannya lah siapa sahaja yang ada langit dan di bumi, semuanya hanya tunduk kepada dan dialah yang menciptakan manusia dari permulaan kemudian mengembalikan itu menghidupkannya kembali dan menghidupkannya kembali itu lebih mudah baginya dan baginya lah sifat yang maha tinggi di langit dan di bumi dan dialah yang maha perkasa lagi maha biasanya baik ini membawakan kepada kita tentang gambaran kekuasaan Allah SWT bahawa dia memulakan penciptaan manusia daripada permulaan tanpa ada asalnya kemudian dia mematikan memfanakannya kemudian mengembalikannya semula mengembalikan seperti semula itu lebih ringan lebih mudah baginya mengikut konsep pandangan dan kefahaman manusia bahawa mengembalikan dan mengulang bali lebih mudah daripada memulai mencipta tanpa ada apa-apa semua ni disebutkan tak lain tak bukan hanya untuk memudahkan satu gambaran memudahkan satu astrasi supaya mudah difahami mudah ditangkap oleh akal orang-orang kafir yang jahil yang tidak mahu menerima adanya hari kiamat adanya hari kebangkitan jadi kalau kita memahami memulakan atau mengulang kembali sebenarnya satu perkara itu mudah saja bagi Allah jadi kata Ahwan di sini sebenarnya Sunan yang merujuk kepada perkataan Hayyin dan saya telah terangkan kepada tuan-tuan dalam penggunaan bahasa Arab syair jahili dan juga islami pun mereka menggunakan perkataan atas wazan afal ini bukan merujuk kepada bandingan bukan merujuk kepada ismu tafdil tapi merujuk kepada isim fi'il yang biasa sahaja boleh berlaku demikian dalam baik syair yang disebutkan oleh Farazdaq yang dikemukakan oleh Imam bin Jari Tawari yang tafsirnya itu yang sama kasama abana alana baitan da'a'imuhu a'azu wa atwalu a'azu wa atwalu di hujung ni merupakan mahalu syahid bukanlah dia merujuk kepada perkataan bandingan dia merujuk kepada aziz dan juga tawil sebenarnya jadi banyak bukti yang dikemukakan dalam syiir-syiir jahili bahawa orang Arab dahulu kala menggunakan perkataan di atas wazan af'al itu tetapi merujuk kepada mana fa'il bukannya merujuk kepada satu yang dibandingkan dengan yang lain kerana sifat Allah SWT tidak wajar untuk kita bandingkan ni mudah bagi Allah ni susah kepada Allah tidak boleh menyatakan demikian jadi penggunaan demikian kata Imam Zamin Al-Halabi dan tafsirnya Al-Masun bahawa ia merujuk kepada satu gambaran logik untuk konsep untuk manusia faham kerana ayatnya juga ditujukan kepada kaum kafirin yang kebejatan penyimpangan mereka itu menyebabkan sukar bagi mereka untuk memahami perkara semikian maka didatangkan dalam konteks mudah untuk faham dalam kita kita tafsir kita akan jumpa riwayat bahawa daripada Imam Bukhari merupakan hadis sahih daripada Abu Hurairah bahawa Nabi SAW sabda kala Allahu kazabani ibnu Adam walam yakul lahu dhalik wa syatabani walam yakul lahu dhalik fa amma takzibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya من إعادته وأما شتمه إيايا فقوله اتخذ الله ولدا وأنا الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أبو menyatakan dalam hari kursi ini bahawa manusia itu membantah mendusta menyangkal aku dan dia tidak punya hak untuk melakukannya dan dia mencaci aku dan dia tidak mempunyai hak untuk mencaci aku ada pun perihal sangkalannya terhadap aku bangkangannya terhadap aku maka perkataannya adalah Tuhan tidak akan membuat tidak mampu mengulang kembali diri aku sebagai sebagainya sekali seperti dia menciptakan aku buat kali pertama ini kata-kata siapa kata-kata mulhid kata-kata etis kata-kata si kafir sementara awal penciptaan tidaklah lebih mudah bagi aku daripada mengulanginya semula dan yang kedua perihal caciannya kepada aku ni kata Allah dan yang dalam hadis kursi bahawa manusia itu mencaci aku maksud cacian itu adalah mereka mengatakan Allah mempunyai anak sedangkan aku adalah maha esa akulah bersifat dengan as-samad iaitu semua benda bergantung kepada aku yang tidak beranak dan tidak boleh diperanakkan dan tidak ada yang sebanding dengan aku. Jadi inilah sifat manusia yang merasa mm, sangsi, merasa ragu. Lalu Allah bawakan bukti-bukti hujan turun dan sebagainya, tanah yang menjadi subur, manusia mati hidup balik semula, ada yang mati kemudian yang lahir semula. Maka ini anak-anak yang lahir menggantikan yang mati itu walaupun tidak sama tapi menunjukkan kepada proses bahawa sebagaimana Allah berkuasa menghidupkan ini daripada tiada apa-apa. Allah sangat berkuasa atas segala tindak tanduknya, kehendaknya, apa sahaja yang dikehendaki. Semuanya di atas prinsip yang telah kita pelajari. Inna ma'amuhu ar-rajana yaqula lahu kun dan Allah ni dengan sifatnya yang maha tinggi walahul masal alaa bis wal ard wa azizul hakim dengan sifat keesaanNya sungguhnya tiada ilah yang sebenar-benarnya berhak untuk disembah beribadah kepadanya selain daripada Allah SWT dia ni zat yang maha agung mempunyai segala sifat kesempurnaan ia maha suci daripada segala kekurangan tak ada satu pun yang sebanding dengannya tiada tandingan baginya tiada padanan baginya Allah yang maha kuat maha perkasa maha bijaksana dalam segala ketapannya jadi Allah yang menciptakan menyempurnakan penciptaannya menentukan kadar segala makhluk yang ada di bumi hujan yang turun dan segala-galanya dalam kehendaknya dan tuan-tuan ni boleh kalau sekalian saya nak menjelaskan kepada tuan satu hakikat yang menarik bahawa kalau sebut walahul masalul a'la ni ini difahami oleh kebanyakan ulama berkaitan dengan kata ahwan yang telah kita bincangkan tadi wahwa ahwanu alai seolah-olah pengal ini menyatakan apa yang dikandung oleh makna lebih mudah itu hanya satu contoh min wajid taqrib untuk mendekatkan akal manusia logik ni untuk mereka faham. Tapi sebenarnya Allah memiliki sifat maha agung Dan tidak ada beza satu perkara itu Senang atau susah Seperti yang telah saya uraikan Jadi penggunaan kata ahwan ni Bolehlah digambarkan Dengan manusia yang Sebagai contohnya Untuk kita faham Manusia panggil binatang makan Binatang ni tak faham bahasa manusia Maka manusia ni terpaksa meniru Suara binatang itu Supaya memahami maksud ni Sebab tuan ni Bagi satu contoh untuk mudah faham lah kita ada kucing Panggil kucing bunyi Ialah bunyi tertentu Untuk kucing itu datang kepada kita Maka Sebagai makhluk berakal Kita tidak dapat memahami atau mengenali sesuatu dengan mengabaikan cara yang sama ni biasa kita lalui iaitu mengaitkannya dengan sesuatu yang bersifat material agar dengan demikian pengenalan menjadi hidup dan terasa tanpa cara ini kita tak dapat memahami dan mengenalinya betapa manusia berusaha untuk berapa hebat sekalipun usaha dilakukan pasti akhirnya dia akan memperkenalkannya dengan cara manusiawi yang tidak terlepas daripada unsur-unsur yang dikenali dalam hidup baik melalui fikiran ke imaginasi ke pengalaman ke kerana manusia ni walaupun dia berusaha dia tidak dapat melepaskan dia daripada kenyataan ni begini lebih lanjut lagi saya nak fahamkan kepada tuan-tuan ni Tuhan Allah yang diperkenalkan kepada kita dalam al Quran ni tentu sahaja diperkenalkan dengan cara yang dijelaskan agar manusia dapat mengenali dan berinteraksi dengannya dapat rasa takut dapat rasa cinta dapat rasa kagum dapat memenuhi panggilannya namun demikian pengenalan yang dilakukan al Quran ni sangat unik dan mengagumkan Allah ni tidak diperkenalkan sebagai satu yang bersifat material kerana jika demikian pastilah dia akan bersifat bentuk nanti dah jadi tajim dan ini menjadikan Allah SWT bukan Tuhan Yang mana kat sini kalau kita nak ceritakan Tapi pendekatan Quran ni memperkenalkan Allah SWT sebagai satu yang bersifat Dan mudah kita fahami Dan dapat kita jangkau dalam akal manusia Dalam penggunaan perkataan Di sudut zatnya ke, sifatnya ke Ataupun dalam bentuk khalku Dalam bentuk penciptaannya ke Supaya bukan sahaja hati manusia ni Tidak akan jadi tenteram terhadapnya Akalnya pun dapat mengerti Dengan keyakinan wujudnya Allah SWT Tidak akan berpengaruh dengan sifat dan tinggallah laku manusia. Kan itu kalau kita lihat Al-Quran ni pendekatan yang diambil dalam Al-Quran ni jalan pertengahan untuk memperkenalkan Allah SWT Zat yang maha agung. Maka Allah kita dah baca sifat-sifat Allah maha mendengar, maha melihat. Allah SWT menghidupkan, mematikan dan dinyatakan Ar-Rahmanu alal Ashistawa ala sebagai contohnya bahawa dibawakan satu pendekatan untuk kita memahaminya. Jadi begitu juga kalau kita lihat dalam kenyataan Nabi SAW bahawa menjelaskan Allah itu gembira. Jadi ini semua menghantar manusia kepada pengenalan yang dapat dijangkau kau dengan potensi yang ada pada diri ini. Jadi akhirnya Quran mengajar kepada kita laisa kamithlihi syai' wa huwa samiul basir. Jadi Allah ni tidak sama dengan apa yang terbayang dalam fikiran kita dan dia maha mendengar lagi maha melihat apa pun yang tergambar dalam benak dan fikiran seseorang tentang Allah walaupun imajinasi maka Allah tidak demikian. Jadi dengan membaca dan menjari maksud ayat ini maka kesempurnaan, keagungan, kehebatan, keunggulan yang ada pada sifat-sifat Allah itu dapat difahami dalam konteks keterbatasan ilmu yang ada pada manusia dia datang dalam satu penjelasan yang mesra kepada kita untuk memahaminya dan sekaligus kita akan lihat pada ayat yang berikut bagaimana tamsilan lagi masal yang dikemukakan oleh Quran ini adalah satu gambaran manusia yang sesat yang menjadikan bagi Allah itu adanya syuraka adanya sekutu-sekutu yang mereka sembah selain daripada Allah SWT maka bagaimana pendekatan Quran ini adalah pendekatan yang bawa contoh tamsilan untuk manusia faham supaya mereka menghindarinya. Para pendengar, rahmatin dan dikasih Kelihannya. lagi yang saya nak sebut pada tuan-tuan tentang tanasub al-ayat ni saya sebut bahawa dalam tafsir Ibn Abi Hatim sebagai contohnya membawakan begitu juga dalam Muqtarakul Akran oleh Imam Suti bagaimana seorang Arab badui yang tidak punya pengetahuan dalam terhadap Quran telah menegur seorang ahli bahasa seorang ulama seorang cendekiawan seorang penyita namanya Asma'i ketika beliau membacakan ayat 38 surah Al-Ma'idah itu wasariq wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala ka minallah wallahu ghafurur rahim maka Arab Arab itu menegur kalam man haza. Ini perkataan siapa ni? Maka Asma'i mengatakan ni kalam Allah. Maka jawapan Arab Badui ni laisa haza kalam Allah. Ini bukannya kalam Allah ni. Fantabah tu. Maka aku pun terkejut. Aku baca semula rupa-rupanya ayat itu bunyi wasari kuasari wa katu jazaa'an bima kasaba nakala wallahu azizun hakim. Pencuri ini laki ataupun perempuan bila sabit kesalahan terbukti maka hendak dia ambil hukuman padanya dipotong tangannya. Sebagai satu hukuman daripada Allah dan Allah itu maha perkasih lagi maha biasa abila kau baca tadi wallahu gafurur rahim dia tak serasi kerana ayat tu cerita tentang hukuman mereka melakukan kesalahan iaitu mencuri maka dengan sebab kecurian yang lakukan itu mungkin telah lakukan berkali-kali maka dibawa ke mahkamah dan terbukti kesalahan itu maka hendaklah dihukum hukumannya adalah dipotong tangannya dan Allah itu maha berkasih lagi maha bijaksana dalam ketapannya maka asmai bertanya kepadanya bagaimana engkau tahu bahawa ayat aku baca tadi mula-mula salah dia kata waizara aku beritahu pada engkau ni orang arab badui ni tak bernikah. dia panggil asmai ni saudara je ya haza azza fa fa qata wa law ghafara wa rahima lama qata dia kata logik akal kalau kesempurnaan ayat ni dengan sebutannya dalam keserasiannya kalau engkau nyatakan di hujung Allahu ghafurur rahim Allah itu Maha pengampun Maha penyayang tentulah tak kena hukuman tapi ayat ni merupakan satu peringatan dan juga satu amaran hukuman yang bakal dikenakan maka bila ia bersifat hukuman tak sesuai untuk guna ghafurur rahim ia mesti guna azizun hakim kerana azza fa dia berkuasa maka dia telah meletakkan hukuman dan hukumannya mahadir. Gitu juga tuan-tuan. Satu hari Ka'abul Ahbar. Ka'ab ini masuk Islam, dia bukannya seorang sahabat, dia bukan tabi'i. Dia mendengar bacaan Fa in zalatum ba'dima ja'atkumul bayyinatu fa'lamu rahim. Surah Al-Baqarah ayat 29. Dia mengatakan ini tak mungkin begini ni. Ini silap ni. tuan-tuan ayat ni berakhir dengan ayat fa'lamu fa anallaha azizun hakim tapi dibaca gafurur rahim. Nampaknya orang yang mempunyai penguasaan bahasa Arab akan alert kepada satu pemilihan perkataan Quran kesesuaiannya keserasiannya. Benarlah apa yang dikatakan oleh Syed Qutub dalam kitabnya Taswil Fani bahawa mu'jizat Quran ini terletak pada ibarahnya pada takbirnya pada pemilihannya insyaAllah saya akan lebih lanjut mengapakah di hujung ayat ni Allah menyatakan Wallahu Azizun Hakim Allah Ta'ala maha berkuasa lagi maha bijaksana dan dalam ayat surat Rum yang sedang kita bincangkan ni Wahual Azizul Hakim juga menggunakan Azizun Hakim seperti dalam al Ma'idah tadi insyaAllah kita akan lihat keserasian ni dan kuliah akan datang Wallahu A'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa wa رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته